Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan, seterusnya malam ini kita sambung dengan kitab kita yaitu kitab Syarus Salikin. Kita kembali kepada muka surat 13. yaitu Uh, kita ambil daripada, kita sambung balik di per atas bermula adab yang pertama iaitu adab bagi orang yang menuntut ilmu apakah adab yang perlu ada maka disebut di sini Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala Wa nafa'ana bi'ulumihi wa ulumi salihin sa amin Bermula adab yang pertama Itu menyucikan hati daripada sifat yang kejahatan Dan segala perangai yang kecelaan Di dalam hati Seperti riak Ujub Kibir hasad dan lainnya daripada segala sifat kecelaan dan membaiki hati dengan bersifat akan sifat yang kepujian seperti ikhlas dan benar dan zuhud dan tawaduk dan lainnya daripada segala sifat kepujian dan lagi akan datang bicaranya sekaliannya itu insya-Allah taala di dalam kitab ini kerana ilmu itu iaitu setengah daripada ibadat yang batin dan tiada sah ibadat itu melainkan dengan suci daripada najis seperti sembahyang maka tiada sah ia melainkan dengan suci daripada najis yang zahir pada tempatnya badannya dan kainnya jadi macam mana luar perlu bersih macam juga hati kita perlu bersih luar bersih contoh dalam solat pakaian kita badan kita kain kita tempat kita solat bersih demikian lagi ilmu itu iaitu ibadat yang batin maka ia tidak sah Melainkan dengan suci daripada najis yang di dalam batin Yang ini di dalam hati Hati pun ada juga kotor dan najis ha, Jadi kita kena bersihkan Cara bersih tak sama ha, Di luar ni memadai dengan air Di dalam hati tak cukup Mungkin kita perlu lebih dengan istighfar Dengan taubat dengan bermacam-macam sifat yang perlu kita usahakan Untuk membersihkan dalaman kita Lepas itu dia kata Dan tiada sah ibadat itu melainkan dengan suci Daripada najis seperti semayang Maka tiada sah ia melainkan dengan suci Daripada najis yang zahir Pada tempatnya dan badannya dan kainnya dan demikian lagi ilmu itu ibadat yang batin Maka ia iaitu tiada sah ia Melainkan dengan suci daripada najis Yang di dalam batin Ia di dalam hati Dan segala sifat kejahatan di dalam hati itu Najis Sifat jahat dalam hati ini najis Macam-macam Kalaulah kejahatan hati ini dapat dilihat Maka kita mungkin tak ada kawan Kalaulah kejahatan hati ini dapat dihidu Mungkin kita tidak ada teman Lebih lagi dapat dilihat macam mana kalau kekotoran luar Kalau badan kita luar kotor Kita pergi dekat pun orang halau kita Pergi-pergi-pergi busuk Busuk baju tak mandi ke Baju kotor berapa hari ke pakai Badan kita busuk apa Jadi tak ada siapa pun nak dekat dengan kita ha, Jadi itu kotor luar Kalau kotor dalam ni Allah tutup Tak siapa pun tahu ha, Tapi kalau dapat Dikesan dihidu atau dilihat Maka manusia akan lari daripada kita Kekotoran dalam ni lebih bahaya daripada kotoran luar sebab itu dikata kejahatan yang di dalam hati itu najis macam-macam ha, dalam hati manusia hari ini najis seperti firman Allah innamal musyrikuna najasun Allah kata sesungguhnya orang musyrik itu najis Najis di sini ialah Najis hati dia Akidah dia najis Bukan badan dia Sebab itu kalau kita Bersalaman dengan orang bukan Islam Tak ada hal Kita boleh bersalaman ha, Kalau kita ha, Macam hari ni banyak orang timbulkan masalah Beli rumah bukan Islam Beli kereta bukan Islam Orang China punya Orang India punya macam mana kita nak samak rumah kita kereta kita kita tak perlu nak samak melainkan kita nampak dengan mata kita tu lain kalau kita tak nampak kita jangan hukum benda tu bersih ha jadi najis kafir ni ialah najis akidah dia bukan najis badan dia ha. kalau najis badan dia walaupun tangan mana orang kafir terutama orang Cina yang tak sentuh babi dia makan babi setiap hari tangan dia sentuh duit duit ni keluar masuk poket kita kadang-kadang dia masuk poket peruncit dia masuk poket pemborong dia masuk poket orang itu orang ini dia masuk juga poket toke babi penyembelih babi penjual daging babi duit sama masuk dalam dompet kita kita pakai dompet semayang jadi itu semua benda sulit Kita tak nampak Maka jangan kita hukumkan Yang nampak zahir Bersih sudah Tetap perlu kita nak Kaji mendalam-dalam Untuk kita memastikan Yang penting musyrikin ini Najis dia ialah najis hati Sebab itu dia kata di sini Innamal musyrikuna najasun Artinya hanya sesungguhnya orang yang syirik itu najis di dalam hatinya kena akidah dia najis ha. akidah dia najis kepercayaan dia najis jikalau ada badannya atau kainnya itu suci sekalipun kalaupun dia pakai baju bersih pakaian bersih ataupun akhlak dia baik orang kafir hari ini kadang-kadang baik ada di satu tahap mungkin dia pemurah dia baik daripada orang Islam yang kadang-kadang jahat macam-macam kejahatan mengedar widul lucah lah tak jahat lagi kalau edar dadah tu pun dah bahaya tambah edar widul lucah lagi bahaya dadah macam mana rosaknya dadah rosak dadah tak apa lagi rosak dengan video ni sekarang ni orang akan bawa sana sini polis tak ditangkap kena ada yang bawa, yang mengedar, yang mendayang tak ditangkap apa jadi kalau benda ni berluas-luasa se. sekarang dah lah kita tak tapis dalam internet bahan lucah semua tekan sikit dia keluar habis utama kalau diedar macam ni rosak, tu najis najis maksiat sebab itu zina ni diharamkan hukum zina pun berat ha, tak kahwin disebat di sebat seratus rotan kalau kahwin direjam sampai mati itu kesalahan zina ha, sebab itu Allah tak kata jangan zina jangan menghampiri zina tapi kita tengok keadaan kes video lucah ni suatu yang cukup menjijikkan ha, orang kafir pun tak boleh tak dijual di negara walaupun siap video lucah tak dijual di tepi-tepi jalan ha, kesalahan polis kalau didapati bawa video lucah walaupun di sana lucah ni perkara biasa ha, menjadi satu pertaruhan untuk apa-apa pertandingan dia punya hadiah dia apapun piala pusingan ke apa tapi mesti ada di sana seks satu kawan saya dia kata masa dia sebelum belajar dulu dia main sepak takraw. Dia orang selatan, petani. Main sampai ke Bangkok. Menang. Bila menang tanya apa hadiah dia? Perempuan. Itu hadiah dia. Selain daripada duit apa semua, perempuan hadiah dia. Ini gara-gara zina yang Allah haramkan, yang Allah turunkan penyakit AIDS yang sampai hari ini tak ada ubat. Rupanya puak ni duk edar Lakonkan Walayazubillah ha, Jaga tentuan anak-anak kita Pastikan ha, Terutama dalam masalah internet Jangan sekali-kali Kara ni berlaku Kerana ni rosak ha, Itu najis Paling kotor Zina ni Zina sesuatu yang tidak pernah dihalalkan Oleh agama langit agama lagi tak pernah mungkin diubah takrif sekarang ni orang barat meletakkan takrif zina atas apa jenayah rogol itu yang dikatakan zina kalau suka sama suka ni mereka tak anggap lagi zina sebab itu mereka boleh berzina sampai dapat anak kadang-kadang baru nak merancang kahwin baru nak kahwin ini perkara di luar negara Perkara biasa Perzinaan Suatu maksiat yang sangat terkutuk Jadi macam mana benda ni Kalau tak dibendung Apa jadi anak-anak Tapi kalau dah yang mengedarnya tak ditangkap Kita tak tahu apa dah jadi dunia hari ni Di mana kemajuan kita Di mana negara yang kita kata hebat Tapi kalau ini keadaan dia Pengedaran video lucah Bebas Anak atas alasan Pihak atasan Bergerak terus Tak ada pun ditahan Tonton yang mulia Kita balik dalam kitab Dia kata Jikalau ada badannya Kainnya Itu suci sekalipun Orang musyrik Najis Tapi najis Akidah Kata Imam Al-Ghazali Kata Imam Al-Ghazali Rahmatullah Ta'ala Alayhi menyatakan Allah Ta'ala di dalam ayat bahawasanya najis itu tidak tertentu pada kain dan pada zahir badan itu kata Imam Ghazali najis ni bukan pada najis yang kita nampak bahkan najis tu boleh basuh mudah tapi najis hati itu lebih susah pada zahir badan maka selama tiada suci hati itu daripada sifat kejahatan itu maka iaitu menerima ia akan ilmu yang memberi manfaat pada agama dan tiada terang hatinya itu uh, tiada terang hatinya itu nur ilmu itu maknanya orang yang hatinya ada maksiat maka hatinya tak boleh menerima ilmu gelap tak nampak kebenaran sebab itu hari ini masalah itulah yang berlaku dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala menyatakan Allah taala di dalam ayat iaitu ayat innamal musyriquna najasun ha. bahawasanya najis itu tiada tertentu pada kain dan pada zahir badan maka selama tiada suci hati itu daripada sifat kejahatan itu maka iaitu tiada menerima ia akan ilmu yang memberi manfaat pada agama ha, Hati sebab tu orang tak boleh belajar seengahnya kenapa dia tak boleh belajar kenapa tak datang belajar kerana hati dia penuh maksiat hati dia kotor hati dia ha, penuh dengan benda-benda ha, yang tak diizinkan oleh Allah haram ha, bermakna Orang yang dapat belajar Allah akan bagi dia hati yang bersih Sebab itu jangan kita tinggalkan pengajian Jangan kita tinggalkan apa pun kita hadir Supaya hati kita sentiasa Diberi oleh Allah ruang untuk masuk ilmu-ilmu yang menafaat Kita dengar dapat kita amal Imam Syafi'i mengadu pada guru dia Syakautu ila waqi'in su'ahifzi fa arsadani ila tarkil maasi fa innal ilma nurun wa nurullah la yuhdalil asy kata imam syafi'i saya mengadu pada guru saya su ahfzi bu hafalan saya mana hafal susah imam syafi'i dia bukan hafal macam kita dia punya daya kekuatan hafalan dia dia hanya perlu melihat daripada atas sampai ke bawah Sebelah muka dia tengok Sebelah lagi dia tutup dengan tangan dia Bila habis dia tengok Dia tutup pula sebelah sini Dia angkat sebelah sebelah yang berikutnya Begitulah dia tengok Al-Quran Setiap kali dia tengok Dari atas ke bawah Terus masuk dalam hati dia Kalau dia tak tutup Dua-dua sekali masuk Maka untuk elak dia tutup di sebelah Dan dia tengok di sebelah Orang yang macam ini Macam Imam Syafi'i ni Dia mengadu pada guru dia Dia kata saya ni ingatan lemah Ini antara kerendahan Sifat, sikap Tawaduknya Imam Syafi'i Maka guru dia pesan pada dia Guru dia kata Fa'arsyadani ila tarkil ma'asi Guru kata wahai Syafi'i Tinggallah oleh kamu akan maksiat Jangan buat maksiat Jangan lihat maksiat Jangan dengar maksiat Jauh sekali sebar maksiat Ini yang menyebar ini, Dia bukan dengar cakap ulama Dia dengar cakap syaitan Guru dia syaitan Syaitan yang bawa masuk dalam hati mereka Untuk menyebarkan keburukan manusia Tak cukup dengan keburukan yang ada Tambah lagi Buat mereka ada Jadi ini lebih daripada syaitan lagi patut ulama-ulama mufti-mufti tegur cakap beritahu ha, bertaubatlah masih ada peluang untuk taubat boleh minta maaf boleh taubat kawan tu bukan ada kuasa apa, -apa pun minta maaf kat dia dia boleh maafkan ha. jadi itu dia tuan, tuan yang mulia jadi kata guru dia fa innal ilma nurun kerana ilmu itu cahaya wa nurullahi la yuhdalil asi dan Cahaya Allah tidak akan diberi kepada orang yang buat maksiat nah. Jadi dikata di sini Maka selama tiada suci hati itu daripada sifat kejahatan itu Maka iaitu tiada menerima ia Akan ilmu yang memberi manfaat pada agama Jadi tuan-tuan tambah perkataan tiada Iaitu menerima di sana Tambahkan tiada Iaitu tiada menerima Ia akan ilmu yang memberi manfaat Pada agama Dan tiada terang hatinya itu Nur ilmu Nur tak boleh masuk ha, Tak boleh memancar Ke hati dia kerana hati dia gelap Sebab itu dikatakan dalam hadis <coughs> Manusia bila buat satu kesalahan Satu titik hitam Lekat dekat hati dia Kalau dia taubat titik hitam terpadam kalau tidak bertambah lagi satu titik hitam Bertambah bertambah sampai hati dia tertutup dengan hitam Bila dah tertutup tak boleh masuk lah ha, Maka buatlah macam mana pun kebaikan Tunjuk beritahu dia tak akan masuk apa pun kebaikan Kerana hati dia telah tertutup Haa Baik, <tuh> Dan kerana inilah kata Ibnu Mas'ud, Abdullah Ibnu Mas'ud. Abdullah Ibnu Mas'ud ni seorang sahabat Nabi di antara yang awal. Dia pernah jadi gembala kambing. Satu hari baginda lalu, dia sedang mengembala kambing. Kambing dia adalah hak punya beberapa pembesar Quraisy. Nabi dan Abu Bakar lalu di situ. Nabi minta dia susu kambing. Dia kata tak boleh Dia hanya jaga kambing Dia tak ada kuasa nak bagi susu kambing Dia hanya jaga kambing Jadi Nabi minta susu dia tak bagi Nabi minta dia anak kambing Kambing betina Dia bagi Nabi pegang tetik kambing tu tiba-tiba besar Nabi perah susu Nabi bagi dia minum Nabi perah lagi Nabi bagi awbakar minum Nabi perah Nabi minum Kemudian Nabi pun pegang balik ya, titik kambing tu jadi kecil balik Nabi beredar. Dari peristiwa itu dia masuk Islam. Itu antara mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Mas'ud. Ha ini sahabat masyhur. Apa kata dia? Dia kata laisal ilmu bikasratir riwayati. Innamal ilmu nurun yuqzafu fil qalbi. Laysa al-ilmu bi kasratir riwayat. Innamal ilmu nurun yuqdhafu fil qalbi. Artinya tiada dapat ilmu itu dengan membanyakkan riwayat. Bukan dengan kamu banyak riwayat itu riwayat ini bukan. Tetapi membanyak ilmu, membanyakkan mengaji kitab. Atau banyak baca kitab, baca kitab, baca kitab Bukan Hanya sahaja dapat ilmu itu Dengan nur Yang ditaruhkan Allah Ta'ala di dalam hati Allah masukkan Allah campakkan dalam hati kita nur Nur ni yang menerangkan hati kita Sehingga kita nampak jalan-jalan kebenaran Kita dapat tahu apa yang Allah suruh Apa yang Allah tegah hati kita ni dia adalah pusat sebab itu Nabi kata ala inna fi jasadil insani la mudghah idza saluhat saluhal Jasad kullu wa idza fasadat fasadal Jasad kullu ala wahil qalb sungguhnya dalam diri manusia ada sekumpal daging iaitu hati bukan jantung hati sekiranya baik hati itu baiklah seluruh badan kalau hati baik mulut baik mata baik tangan baik telinga baik Faraj baik Tapi kalau hati itu jadi buruk Mulut buruk, mata buruk, telinga buruk, otak buruk Itulah hati manusia Jadi hati ini bukan satu benda yang mudah Satu perkara yang perlu kita bersihkan selalu Dengan taubat dan istighfar Dengan selawat Nabi sebut Inna hadihil quluba Latasda'u mislamayas yasda'ul hadidu Idza asaba al-ma qila wa majila uhaya Rasulullah qala kasratu dhikril maut wa kasratu tilawatil Quran baginda kata sesungguhnya hati manusia akan berkarat seperti mana berkaratnya besi apabila kena air sahabat tanya apakah jalan untuk mengilatkan hati maka baginda beritahu dua perkara kasratu dhikril maut banyak ingat mati kalau orang ingat mati dia takkan sebar video lucah ni tengok pun tidak tak akan buat macam tu kalau nak ingat mati bayangkan tuan-tuan masuk dalam kubur nanti sengsaranya kubur ni ular panjang sebulan perjalanan ular plastik pun kita takut ini bulan sepanjang perjala sebulan perjalanan Kala jengking sebesar baral Bayangkan itu dalam kubur Kesensaraan kubur Seksa kubur Jangan ha, Ini nak hidup ni Hidup bukan untuk lama Hidup sekejap je Kamu nak mati Buat apalah kamu buat jahat macam ni pada manusia Kamu tak ingat kamu nak mati Menghadap Allah di depan Allah nanti apa Ini satu dunia tengok Inikah Malaysia? Ya Allah. Saya kebetulan pergi Kemboja. Di Kemboja orang tanya, ada video lucah? Di Kemboja. Ya Allah. Orang bukan Islam pun tahu. Kenapa sampai macam tu sekali? Padahal negara kafir pun tak boleh video lucah tak boleh secara terang-terang tak diedar, tak dijual pergi cuba tanya saya nak beli satu buku buku, buku lucah sex book buku, buku lucah tak ada silap-silap polis tangkap kita tak boleh ha. kerana benda tu rosak semua orang orang ada otak semua tahu benda tu rosak kan sebab itu Islam datangkan dengan nikah nikah tu dia menyelamatkan gangguan nafsu ah ha, kahwin sebab tu orang laki-laki bukan satu boleh perkahwin dua, boleh tiga, boleh empat. Empat berhenti kat situ jangan lajak. Baru tahu. Ha ini nikmat dia. Ha, jadi jangan buat benda-benda tak elok. Ha, takut pada Allah. Ya Allah, manusia tak takut tuan-tuan. Ha, kita minta harap anak-anak kita ni. Kita dah satu tahap dah anak-anak yang akan datang. Kalau suasana hari ini macam ni, Bimbang Saya masih ingat dulu Ada anak jiran datang belajar Quran Dengan isteri saya di rumah Setiap kali dia datang Dia bawa Quran Dalam Quran tu ada kepingan kertas Dia bawa Gambar apa? Gambar alat sulit Laki-laki, perempuan -laki, Gambar Lakaran Jadi isteri saya tanya Budak perempuan ni ambil mana? Dia kata dia jalan Tepi-tepi jalan Ada kertas kosong dia ambil Tengok-tengok gambar Simpan dalam buku dia Kadang-kadang setengah orang ni jahat Orang jahat ni Dia tak ada cara jahat ni Tak boleh buat secara direct Dia buat cara tak langsung macam ni Dia koyak-koyakkan gambar lucan tepi-tepi jalan Budak-budak sekolah dapat satu Dia simpan dalam poket dia Dia tengok dalam tandas dia Dia tengok dia merata Memang disengajakan Macam dadah diedar Macam sengaja Bukan makin kurang pusat serenti Makin bertambah kalau tak sengaja dah kurang lama dah pusat serenti. Dah makin kurang dah dia punya penagih dadah. Tapi kerana disengajakan secara tidak langsung. Macam inilah masalah. Pelacuran ini yang sedang berlaku hari ini. Wal ayazubillah. Nampaklah ditunjuk 2 3 orang kena tangkap. Tapi yang banyak lagi itu ya Allah. Jadi tuan-tuan yang mulia ini yang kita kena ada kesedaran agama. Inilah yang kita perlu ada dalam uh, minda kita.